Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Fizah, dan mari kita lihat apakah rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Huawei memperkenalkan telefon pintar terbaru di bawah siri Nova 6, iaitu Huawei Nova 6 SE. Ia dilengkapi skrin 6.4 inci rejana chip Kirin 810, memori 8GB RAM dan storage 128GB. Melengkapkan peranti adalah kamera utama 48, 8, 2 dan 2MP, kamera swafoto 16MP dan bateri berkapasiti 4200mAh. Buat masa ini, ia hanya ditawarkan di China sahaja. Apple pula dijangka hadir dengan telefon pintar terbaru iaitu iPhone SE 2 dengan nama iPhone 9. Ia dilihat menggunakan chip terbaru Apple A13 selain menampilkan rekaan seakan iPhone 8. Menurut laporan yang tertiris di arena web, ia dikatakan hadir pada awal tahun 2020 kelak. Selain itu, HMD Global kini melancarkan peranti mampu milik yang dinamakan Nokia 2.3. Telefon pintar ini membawakan skrin 6.2 inci rejana chip MediaTek Helio A22, kamera belakang 13 dan 2MP selain menjalankan sistem operasi Android 9.0 Pie. Walau bagaimanapun, peranti ini hanya diumumkan untuk pasaran Eropah sahaja. Seterusnya, Grab telah memperkenalkan kad fizikal dengan kerjasama Mastercard iaitu GrabPay Card. Buat masa ini, Grab hanya menawarkan GrabPay Card di Singapura sahaja dan akan diperkenalkan di negara-negara lain pada pertengahan pertama 2020 kelak. Akhir sekali, Dompet Digital TNG menawarkan pulangan sebanyak RM5 untuk perbelanjaan RM40 di Shell. Promosi ini ditawarkan sehingga 9 Februari 2020 kelak, yang mana ia terhad kepada 2 pulangan wang kembali untuk setiap pengguna bagi setiap bulan. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.